Kita tutup sempurna aurat uh, jenazah tidak boleh terbuka walaupun dia sudah meninggal aurat tetap aurat. Okay, yang kedua perkara sunat yang kedua ketika memandikan jenazah iaitu orang yang memandikan jenazah dan orang yang membantunya adalah kaum kerabat iaitu ahli waris mayat. Ha, yang memandikan jenazah itu orang yang membantunya. Kau kerabat dia sendiri Orang yang kasih pada Ada hubungan Sayyidatul Rahim Hubungan hati dia dekat dengan Jenazah tersebut Tapi janganlah Yang nak mandi tu Memang hubungan sangat kasih dan sayang Maksudnya rapat Tapi jangan terlalu apa panggil Siapa menangis ha. Menangis-menangis takut Menangis tu tak boleh nak mandi Duduk menangis ha. Ha. Bahaya Sebab kalau kita panggil menangis Lebih takut menjadi meratap menjadi haram oh, Menangis Ibarat kata tak reba, eh. Terlalu kuat sangat menangis oh, Hingga meroyan ada juga oh. Okey Jadi kena kawal benda tu emosi semua kalau orang contohnya kalau keluarga kita yang jenis menangis ha, tak boleh mandi dia dia. bayar. Dia apa takut air air mata dia jatuh. Ha, ibarat kata terlalu kuat menangis. Ha, takut menjadi masalah lah untuk pengurusan melambatkan lah. Okey orang yang memandikan jenazah dan orang yang membantunya bantu adalah kaum kerabat. Itu ahli waris jenazah mayat tersebut boleh juga disuruh orang yang dipercayai dan amanah ha. okay. Yang ketiga Sunat yang ketiga itu menggunakan kain Supaya tidak terbuka aurat ha, Tutup aurat uh, Jenazah Tutup semua um, Muka terbuka Daripada badan tu Tutup sampai kaki Haa Masa mandi tu Tidak perlu kita nak angkat Tengok tak payah Angkat Ulur tangan masuk je Macam tu Gosok ha, Gosok ha, Tak payah angkat tengok eh okay, Yang keempat Mayat diletakkan di tempat yang tinggi ha, Tempat yang tinggi Kalau dulu orang dulu Orang rumah kayu Sekarang rumah batu banyak Kalau rumah kayu tu Papan dia boleh dibuka dia Papan bilik ada bilik Kadang yang buka dengan paku, paku lah Kadang ada yang tak paku, dia boleh stand by lah Untuk buka, untuk untuk memandikan jenazah Jadi dia buka papan tersebut Dan dia beratur dulu riba di riba uh, si mayat Jenazah tersebut di riba, dimandikan dalam keadaan di riba dulu oh, Kalau riba ni, kita kalau kau kerabat ni eh, Dengan penuh kasih sayang kita mandi lah ya. Toriba tu Sekarang ni tak ada lah Dia ada bekah masing-masing dah ada bekah Yang untuk memandikan jenazah yang khas dah Jadi mandi tu tempat Jenazah tu tinggi lah Kadang, -kadang kita mandi cucu sambil berdiri lah Cucu apa cucu Siram ha, Siram jenazah tu ha. Siram air tu Pada jenazah tu sambil berdiri Sebab Kedudukan jenazah tu tinggi Tempat yang tinggi Begin. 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 boleh ha. Tidak Begin. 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 Jadi di Begin. Mayat Begin. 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 Tak payah guna air panas Air biasa je Kecuali ada keperluan Seperti terlalu sejuk Musim sejuk ada tempat tu Memang air dia macam air batu Buku air tu sejuk sangat Kosong darjah celsius Jadi Nak mandi tu kaku Jadi kita yang mandi pula Yang keras tangan jadi Terlalu sejuk Jadi boleh Guna untuk darurat boleh guna air panas air suam. Atau panggil air kotor. Contohnya air kalau air biasa tu kotor, benda kena ada air yang lain. Ataupun buat air lain, air yang panas. Nah, yang dingin, yang panaslah, air yang suam maka bolehlah. Kisternya okay, sunat wajah jenazah ditutup dengan kain. Ha, sunat orang, orang lepas kita sebelum mandi sunat dah tutup lepas meninggal seseorang tu sunat di tutup dengan kain. Ha, kalau tak ada kain apa-apa sajalah benda yang boleh tutup. Allahumma salli ala Muhammad. Dan dan begitu juga kalau boleh kalau bagi orang panggil apa bukan muhrimlah. Bukan muhrim yang sah kahwin tu boleh lah kalau terdekat eh. nak tengok tu tak ada masalah ha, muka bukanlah aurat bagi wanita muka dan tapak tangan ha, tu bagi yang apa bagi yang biasa lah aurat yang biasa ha, auratnya dalam solat muka dan tangan tidaklah aurat bagi wanita ha, jadi kalau nak tengok sekejap tu boleh ha, jangan terlalu lama dan dibiarkan terbuka macam tu muka lama lebih-lebih lagi dengan yang bukan muhrim lah. Okay, seterusnya, orang yang memandikan tidak melihat aurat jenazah kecuali kadar yang perlu. Ha, dia tak boleh lihat. Macam tadi lah Ustaz Wih tahu. Cukup dengan panggil ha, let, ha tangan je berjalan dalam apa ni? Ulap ha, sapu pada anggota tubuh jenazah air dilalukan di atas ah ha, boleh kain yang nipis. Kerana okay. seterusnya orang yang berhak utama memandikan mayat. Okay. jika mayat itu lelaki maka hendaklah dimandikan oleh lelaki. Yang lebih utama memandikan adalah ahli keluarganya sendiri. ahli keluarga. Kalau kita ada ayah, maka yang memandikan afdhal anak-anak lelaki. Ataupun adik-beradik ayah yang ada ha, Kalau tu dia ada lagi Ayah dia nak mandikan pun boleh ha, Maksudnya Disyurkan kawan kerabat yang terdekat ha, Yang lelaki-lelaki Yang perempuan pun sedemikian Kalau ibu meninggal anak-anak yang Perempuan memandikan Ataupun saudara-saudara adik-beradik Belah ibu pun boleh memandikan Orang, orang yang dekat yang rapat jika keluarganya tidak ada dan tidak mampu memandikannya maka dia dimandikan oleh orang lain yang biasa memandikan mayat orang yang panggil orang yang biasa memandikan mayat dalam satu kampung tu mesti kena ada orang yang boleh mandikan mayat uruskan jenazah tersebut kalau tidak berdosa panggil fardu kifayah untuk nak uruskan berkenaan dengan jenazah tersebut. Ha, jadi kita pun kau boleh belajar ha, tak ramai orang yang ada ilmu tentang untuk apa ni? Ha, menguruskan jenazah. Ha, tak ramai. Kadang yang kita belajar-belajar dah ha, praktikal praktika yang lebih utama. Jadi kalau kita nak lebih faham berkenaan dengan pengurusan jenazah, kita kena buat praktika. Boleh. Ha. Pandai kena hantar kalau ke Masjid Zubir. Ha. Saya ni nak mandikan jenazah. kursus jenazah. Eh, kena ada jenazah betul betul. Kalau khusus jenazah pun dia tak praktikal tak? Dia secara macam ni Khusus uh, <laughs> ha, cakap je Tapi ada juga yang praktikal Ada juga yang praktikal Maksudnya dia suruh orang seorang tu ha, Jadi jenazah lah <laughs> Nak mandikan Tapi itu juga tak guna air pun ha. Jadi nak praktikal sebenar Memang kena jenazah yang betul lah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad jika tidak ada lelaki Maka yang boleh memandikan mayat lelaki adalah isterinya Dan selepas itu mahram-mahram yang perempuan uh, ha. Contoh kalau tak ada lelaki Meninggal suami dia Ada isteri lepas Ada anak-anak dia yang perempuan Pun boleh memandikan ha. Darurat ni Jangan tak ada lelaki okay. Jika suami memandikan isteri Tangannya hendaklah berlapik atau berbalut Begitu juga sebaliknya Jika suami nak mandikan isteri pun boleh Tak ada masalah Ataupun isteri nak mandikan suami mandi jenazah Tapi kena berlapik lah Kalau tidak batal lah ha, Sebab sah kahwin ha, Beruduk tu tetap ha, Panggil tidak boleh lah ha, Kalau kita beruduk Bersentuh dengan maha, itu Dengan panggil isteri kita lah ha, Dia tak panggil mahram Wairu mahram Selain daripada mahram, maka terbatal wudhu. Okay, sebaliknya, jika mayat itu perempuan, maka yang memandikan hendaklah perempuan dan yang lebih utama memandikannya adalah keluarganya. Sama je Tadi berkenaan dengan lelaki, yang memandikan lelaki. Dia. Walaupun isteri dia ada, walaupun mak dia ada, abdul anak-anak yang lelaki lagi. Okay. Jika keluarganya tidak atau tidak mampu memandikannya, maka dia dimandikan oleh orang perempuan yang lain yang biasa memandikan mayat, ini yang jenazah perempuan lah. Jika tidak ada orang perempuan, maka yang memandikan adalah suaminya. Dan selepas itu mahram-mahramnya yang lelaki. Ha, ini bagi emak kan, contoh mak, eh. Contohnya, mak mm, suami dia yang meninggal apa mak jika tidak ada orang perempuan Okay, ad, contohnya anak dia tak ada anak laki semua ada maka yang mandikan adalah suaminya oh, isteri dia meninggal ada suami dan anak-anak perempuan oh, suami boleh mandi dan anak-anak eh, maaf, anak-anak lelaki anak perempuan dia tak ada ni mak dia eh mak dia meninggal suami ada oh, jadi suami mandi dan anak-anak lelaki dia pun boleh mandikan mak dia juga mahram dia eh ha, nah, Tapi kena jagalah batasan aurat tu Okay, ini fasal yang ke-51 Allah subhanahu wa ta'ala alam Cara mengkafankan jenazah InsyaAllah hati kita sambung Alhamdulillah selesai sudah perkongsian penuh manfaat daripada Al-Fadil Ustaz Farhan Al-Yamani Hafizullah Ta'ala sebentar tadi. Terima kasih diucapkan. Antara yang kita dapat kita pelajari ialah tentang adab dan sunat ketika memandikan jenazah gunakan air yang tidak panas kecuali ada keperluan. Tutup wajah jenazah dengan kain, jaga aurat dengan sempurna serta dilakukan di tempat tertutup di atas tempat yang tinggi. Semoga ilmu ini menjadi panduan dan amalan kita bersama. Sebelum kita menangguhkan majlis pada pagi ini, kita akan teruskan dengan... <coughs> bacaan satu kasidah. Kita akan bacakan kasidah Bifartilhu Hu. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Sallallahu alaihi wa alaihi. صلاه الله سلام الله على طه رسول الله payakan percayakan para siti yang berjari Yeah. 阳光。 ka mata punya i hasrat melihat se Barakah masih punya ini Ingin hidup sepanjang hayat Sesudah cahayanya dilihat Ingin dijemput lebih cepat Kiranya Tuhan sudah dia Ah, hamba yang lemah dan buntu, gapailah kami dengan bertemu. Kurniakanlah dapat melihat wajah mulia Nabi Muhammad di dalam mimpi walau sesaat Agar rindu kami terubat Kurniakanlah dapat melihat Wajah mulia Nabi Muhammad Di dalam mimpi walau sesaat Agar rindu kami terubat jejakkanlah Jadi kita tangguh majlis Dengan lafaz Jazallahu anna Sayyidana Muhammadan Sayyidana Muhammadan Huwa wa'aluhu Jazallahu anna Sayyidana Muhammadan سيدنا محمد